Assalamualaikum. Korang semua dah balik raya ke tu? Yang mana belum balik raya, baliklah kampung. Bawa motor, bawa kereta tu hati-hati, tak nak laju. Kuih raya dah sedia kat rumah tu. Okey? Saya nak ucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin buat semua. Yang mana nak balik kampung dengan kau itu, yang malu faham tu. Mohonlah pimpin kita balik sekali ya. Okey, bye-bye kodam-kodam. Raya ni macam kuih raya. Ada yang keras, ada yang manis, ada yang tak jadi langsung. Kita pun macam tu juga. Kita tak sempurna, tapi kita semua berharga. Semua beraya ni, hati kita lebih lembut daripada Christmas Fate. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Raihkan Syawal dengan kesederhanaan, keselamatan erat silaturahmi. Dari saya, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin untuk semua. Raya-raya juga. 10 malam terakhir jangan lupa kerja. Semoga ibadah kita diterima oleh Allah SWT dan kita dalam istiqamahnya. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Kullu am wa antum bi khair. Raya ni kita bukan sekadar berkiti. Korang tolonglah kat dapur sikit. Yang penting korang kena minta maaf pagi raya tu. Yang ada salah, jangan lupa mengaku salah Apa pun saya ucapkan selamat hari raya kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Syawal datang menjelma tak lama lagi. Dah buat persiapan ke belum? Kalau belum buat persiapan, jangan buat last minute. Nanti macam-macam tak ada. Malam raya baru nak cari, lagi haru. Saya pun rasa nak sambung kerja balik. Apapun, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Terima kasih. Ingat ya adik-adik, jangan kira depan-depan tau. Apa yang penting isinya ialah dikasih hati. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Bagi semua yang bakal pulang berhari raya pada akan datang nanti, sekadar peringatan, yang menunggu di kampung halaman kita tu bukanlah hari raya, tapi kepulangan kita dengan selamat bagi meraihkan hari yang berbahagia. Untuk yang balik kampung, hati-hati memandu di jalan raya tau. Ingatlah orang yang tersayang. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sudahlah berbelanja untuk Hari Raya. Yang penting, kita kena berjimat cermat agar kita tak terbeban. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin.